Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Hadirin hadirat rahimakumullah, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala masih lagi melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Segala apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan anugerah yang sebenarnya ada hitungan dan ada persoalan mengenai nikmat yang kita terima, sama ada kita gunakan benar ataupun salah. Semoga kita dapat memanfaatkan nikmat dan rahmat yang dianugerahkan oleh Allah kepada tempat yang sebenarnya dan tujuan yang sebenarnya. Jikapun ada persoalan, tidaklah persoalan itu persoalan yang berpanjang-panjang. Kemudian berselawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat rahimakumullah, kita lanjutkan dengan melihat muka surat yang ke-19. Tajuk kejadian pembelahan dada. Sedia kita maklumi bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang mulia, insan yang diberi Allah Subhanahu wa taala keistimewaan sejak daripada dilahirkan, bahkan sejak daripada dikandungkan. Kelebihan yang ada pada diri Nabi itu kita baca dalam sirah, dalam sejarah yang dinukilkan oleh ahli-ahli penulis sejarah. Di antaranya ialah Muhammad Husain Haikal Ibnu Hisham, begitu juga Safiur Rahman. Ini penulis-penulis sejarah Islam, walaupun ada juga penulis-penulis sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam di kalangan orang-orang orientalis yang kita tidaklah perlu kita membaca sejarah yang ditulis oleh orang orientalis, sebab sedikit banyak mesti ada yang mereka tulis yang mengaibkan kepada pribadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang biasanya mereka mengatakan itu adalah dasar penulisan ilmiah. Cukuplah dengan penulis-penulis pujangga-pujangga Islam yang kita kenal dengan tulisan-tulisan mereka yang begitu baik. Antaranya yang terbaru, tulisan yang kita tengah baca ini adalah Dr. A'id Abdullah Al-Qarni. Ia juga telah mengumpulkan sekian banyak tulisan-tulisan mengenai pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu ditulis mengikut apa yang dia rasa lebih baik, apa yang dia rasa lebih menonjol. Demikianlah setiap penulis. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, diceritakan di dalam beberapa kitab tulisan dan dinukilkan oleh Dr. A'id Abdullah Al-Qarni menerusi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berasal daripada Anas bin Malik, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atahu Jibril wa huwa yal'abu ma'al ghilman." Ini sebenarnya bukanlah perkataan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, cuma diberitakan oleh Anas bahawa Nabi mungkin pernah mengatakan, cuma perkataan ini adalah rekaan Anas bin Malik. Atahu Jibrilu wa huwa yal'abu ma'al ghilman fa akhadhahu fa sara'ahu fa shaqqa an qalbi.
fastakhrajal qalba fastakhraja minhu 'alaqah. Wa qala hadha syaitan mink. Dia katakan, wa qala hadha hadha syaitan mink. Thumma ghasalahu fi tastin min dhahabin bima'i zamzam. Thumma la'amahu thumma a'adahu fi makanihi. Wa ja'a al-ghilmanu yas'una ila ummihi wa qalu inna Muhammadan qad qutila fastaqbaluhu wa huwa muntaqi'ul lawn. Qala Anas wa qad kuntu ara asar dhalika al-mukhir fi sadri. Diceritakan daripada Anas bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah didatangi malaikat Jibril sedangkan baginda pada waktu itu sedang bermain bersama budak-budak yang lain. Maka dia, yakni Jibril, memegang dan menelentangkannya di atas tanah. Setelah itu dia, yakni Jibril, membedah pada bahagian hati dan mengeluarkan hati tersebut. Sedangkan selain itu dia juga mengeluarkan segumpal daging dan berkata, ini adalah tipu daya syaitan padamu. Kemudian Jibril membasuhnya dengan air zam-zam yang berada dalam atas ataupun bakul yang terbuat dari emas. Dan setelah itu meletakkan kembali pada tempatnya semula. Manakala budak-budak yang lain berlari kepada ibunya dan berkata, Muhammad telah dibunuh. Setelah itu mereka menjumpai baginda dalam keadaan muka yang pucat. Berkata Anas, sesungguhnya aku dapat melihat bekas jahitan di dada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sumber hadis ini adalah Anas. Anas yang menceritakan. Tentulah Anas mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Jadi walaupun ini rekaan Anas, tapi ia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bercerita tentang peristiwa yang terjadi kepada diri beliau. Dan Anas mengatakan, aku masih melihat ketika Nabi sudah berusia. Sebab Anas bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah di Madinah. Karena Anas ini pun orang Madinah, Al-Ansari. Artinya dia bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah Nabi menjadi Rasul 13 tahun. Barulah Anas bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya Nabi ketika itu sudah berusia 50-an. Ya, 50-an lebih. Masih lagi kelihatan, kata Anas, bekas jahitan di dada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis ini sahih. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah, diceritakan daripada Athabah bin Abdul Sulami, dia telah bercerita bahawa seorang lelaki telah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ketika Nabi sudah menjadi Rasul, bagaimana keadaanmu pada waktu pertama kali wahai Rasulullah? Baginda menjawab, mula-mula aku berada dalam penjagaan Bani Sa'ad bin Bakar. Itulah yang dijaga oleh Halimatus Sa'diyah, yakni di perkampungan Bani Sa'ad bin Bakar. Aku dan anak lakinya keluar untuk bermain di sebuah batu milik kami. Namun kami tidak membawa bekalan. Maka aku mengatakan, wahai saudaraku, pergilah dan mintalah bekalan makanan kepada ibu kita. Maka pergilah saudaraku, sedangkan aku menunggu di batu tersebut. Datanglah 2 ekor burung putih yang seolah-olah ingin mengoyak daging. Salah seekor daripada kedua burung tersebut berkata pada rekannya, apakah itu dia? Dijawab yang lain, ya benar. Mereka berdua datang dan bergegas memegang aku. Setelah itu mereka membentangkan atau menelentangkan aku, membelah perutku, kemudian mengeluarkan hatiku. Setelah itu mereka membelah lagi dan mengeluarkan 2 gumpalan daging yang berwarna hitam. Salah satu di antara mereka berkata, berikan kepadaku air salji. Maka mereka membasuh bahagian dalam tubuhku. Kemudian berkata, berikan kepadaku air dingin.
maka mereka membasuh hatiku dengan air tersebut. Setelah itu dia berkata, berikan kepadaku sebilah pisau. Maka dia menggoreskan pisau tersebut pada hatiku. Di antara mereka berkata pada rekannya, jadikanlah ini pada tapak tangannya dan jadikanlah sifat lemah lembut terhadap umatnya pada tapak tangannya. Hadirin sekalian wal hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Ini satu hadis yang lain lagi yang berasal daripada Atabah bin Abdul Sulami yang menceritakan lebih kurang, cuma lebih terperinci sedikit daripada apa yang diceritakan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Itulah yang kita sebutkan. Banyak sebenarnya riwayat mengenai tentang peristiwa pembedahan dada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai kepada huraian-huraian dari para alim ulama dan bahkan daripada puak-puak orientalis mengenai pembedahan dada. Di antara mereka ada yang mengatakan bahawa ini cerita bohong dan cerita tak dapat dipercayai. Sebabnya mereka mengatakan yang menceritakan itu adalah anak yang berusia 2 tahun lebih sahaja. Jadi mereka mengatakan sampai saat ini berita yang disampaikan oleh seorang anak yang berusia 2 tahun lebih belum boleh diterima benarnya. Itu pendapat mereka, orang orientalis, kerana menyamakan seluruh kanak-kanak satu dunia ini. Padahal tentang kisah kejadian seorang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dah tentu berbeza dengan manusia-manusia yang lain. Takkan sama baik dalam pengkhabarannya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mendengar kisah ini sejak dia remaja sampai dia dewasa. Tidak ada bantahan yang Nabi mengatakan bukan macam itu ceritanya. Tak ada bantahan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab seperti mana yang diberitahu oleh Anas bin Malik bahawa bekas jahitan di dada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu masih ada. Yang menjadi bukti, yang menjadi alasan yang kokoh. Lagi pula hadis ini tarafnya adalah hadis sahih, di mana bila sebut saja hadis sahih adalah hadis yang dalam kategori yang terbaik. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Cuma barangkali ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang malaikat yang 2 orang yang datang tu berupa 2 ekor burung. 2 ekor burung yang putih. Kedua ekor burung itu berkata, ya, yang seekor dengan temannya. Bagi Allah Subhanahu wa taala untuk menyerupakan malaikat dengan berbagai makhluk yang lain boleh saja. Ya. Sedangkan jin boleh diserupakan Allah seperti binatang. Kalau kita nampak ada anjing yang hitam, ada 2 titik di antara 2 matanya, percayalah bahawa itu syaitan, kata Rasulullah. Anjing yang hitam sungguh, antara 2 matanya atas kepala itu ada 2 titik hitam, ada 2 titik putih. Maka kata Nabi itu adalah syaitan, itu adalah jin. Lagi Nabi pernah mengatakan bahawa jin ini juga boleh menyerupai seekor ular. Ya, seekor ular. Artinya makhluk-makhluk yang misteri seperti ini boleh saja diserupakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk yang dapat dilihat, sehingga orang tidak menyangka yang itu malaikat atau itu jin atau syaitan. Cuma orang yang membaca hadis mereka tahu lah, kadang-kadang anjing hitam itu boleh menjadi disamarkan menjadi syaitan. Ular itu boleh disamarkan sebagai jin, sebagai menjelma sebagai ular dan sebagainya. Sebab itu maka kalau kamu melihat ular, maka kamu dibolehkan untuk membunuhnya, sama ada dia sebagai ular ataupun mungkin jelmaan daripada jin yang mungkin akan merosakkan ataupun memberikan kemudaratan kepada kamu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi beritanya begitu. Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal sendirian di sebuah batu di belakang rumah mereka.
di mana Nabi dipelihara atau dibesarkan oleh Halimatus Sa'diyah yang meminta rekan susuannya atau anak kepada Halimatus Sa'diyah untuk bekalan kepada mereka, kerana mereka akan lama kemungkinan bermain di situ. Lalu temannya tadi pergi mencari makanan, meminta pada Halimah, tertinggallah Nabi di situ, mungkin sebagai suatu sebab sahaja agar boleh malaikat tadi membedah dadanya, ya, sebabnya dia suruh temannya untuk mencari ataupun meminta makanan. Lalu tinggallah dia sendirian, kemudian dia pun dibedahlah dadanya dengan begitu segera dan cepat. Sebab Nabi SAW pun mengatakan pembedahan dada itu berlangsung sangat sebentar sekali, sangat cepat. Maklumlah yang melakukan pembedahan itu malaikat, ya, tak ada nak cek lagi sama ada Rasulullah sesuai untuk dibedah ataupun tidak. Segalanya sudah jahiz. Orang Arab kata segalanya sudah jahiz, sudah sedia. Alat pembedahan sudah sedia. Tadi dikatakan, ya, didatangkan satu mangkuk, ya, tas daripada emas yang diisi dengan bima'i Zamzam. Kalau dalam hadis yang dinukilkan oleh Dr. A'id Abdullah Al-Qarni, ya, bima'i Zamzam. Kalau yang dinukilkan hadis Atabah bin Abdul Sulami, katanya isinya air salji ataupun air yang sejuk. Jadi boleh jadi air Zamzam masa itu, ya, sejuk mungkin, ataupun memang air salji. Wallahu a'lam bissawab. Itu bukan satu perbezaan yang jauh yang sukar untuk diterima. Tak kiralah air Zamzam ke ataupun air salji ke, yang penting air itu adalah air yang amat istimewa. Maklumlah ia dibuat untuk membasuh haddus syaitan yang dikatakan oleh Anas bin Malik, ya, hada haddus syaitan, ini adalah sarang syaitan, ini adalah tempat syaitan, ya, di dalam dirimu yang perlu dibuang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, salah satu daripada komen orang orientalis ialah, kenapa harus ada sarang syaitan di dalam diri Muhammad yang telah memang disucikan oleh Tuhannya? Bukan dia seperti manusia biasa? Ini juga mereka susah nak terima. Padahal ini merupakan simbolik. Sedangkan pembedahan dada Rasulullah SAW sendiri pun simbolik. Bukanlah benar? Cuma untuk mengesahkan kisah itu, Anas mengatakan, aku masih melihat bekas jahitan. Itu pun bukan keterlaluan. Hadirin sekalian wal hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah itu mereka membelah dadaku dan mengeluarkan gumpalan yang hitam, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu di antara mereka berkata, berikan kepadaku air salji. Itu dalam hadis yang berasal daripada Atabah bin Abdul Sulami. Maka mereka membasuh bahagian dalam tubuhku, kemudian berkata, berikan kepadaku air dingin. Maka mereka membasuh hatiku, ya, dengan air tersebut. Setelah itu maka ia mengambil pisau dan membelah sedikit hati tadi. Sebab sudah hati itu dibasuh kemudian dibelah sedikit, rupa dalam hati itu masih ada lagi kemungkinan darah-darah yang disebut haddus syaitan. Wallahu a'lam bisawab. Ini yang diriwayatkan. Kita pun yakin bahwasanya di dalam diri Nabi SAW itu takkan ada lagi lah, ya, takkan ada lagi kotoran. Lagi pula Nabi baru masih berusia 2 tahun lebih. Mana-mana baby dalam dunia ni pun kalau 2 tahun lebih, bahkan sebelum mumayyiz, dia belum ada dosa. Belum ada dosa. Tetapi yang dikatakan sarang syaitan itu kemungkinan sudah ada. Artinya syaitan nampak masih belum penting untuk duduk dalam hati seorang baby yang berusia 5 tahun ke bawah lah katakan. Sebab segala perbuatannya itu belum lagi disebabkan oleh perintah akal, ya, masih dalam tabiat. Sebab budak yang kecil, jangankan peraturan negara dan dunia,
peraturan Allah sendiri pun belum disabitkan kalau anak belum akil balik, tak sembahyang, tak berdosa dan tak berpahala pun. Ya, kalau dia melakukan kesalahan pun tidak dikatakan dosa. Bahkan dalam hukum negara pun, kalau berusia 14-13 tahun ke bawah, dia akan dikira sebagai kesalahan yang belum boleh disabitkan hukuman. Dia masih dalam didikan, dia masih dalam pendidikan. Dia dikira sebagai kes zuana, ya, yang belum dapat disabitkan kesalahan yang dia lakukan. Begitu juga untuk menjadi saksi, belum dapat diambil kesaksian daripadanya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah maka mereka mengatakan, kenapa mesti tidak dibersihkan lagi dengan dengan membasuh hati Muhammad, padahal kanak-kanak kecil sebegitu masih belum lagi didatangi oleh syaitan. Orang ni makhluk-makhluk jahat. Sebab itulah mereka ada jalan untuk menyamakan Nabi SAW dengan orang biasa. Padahal ketika mereka untuk menyamakan Nabi dengan orang lain pun sepatutnya dah tak boleh. Kenapa orang lain tidak dibuat pembedahan seperti itu? Sehingga tidak ada jaminan. Sehingga ada jaminan keselamatan mereka seperti Nabi SAW. Jadi sebetulnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mereka nak buat dan nak sabitkan kelemahan atau kekurangan pada diri Nabi itu dari berbagai sudut. Mereka silakanlah buat. Itulah makanya saya katakan tadi bahawa sirah yang ditulis oleh orang orientalis tak payah kita baca. Ya, walaupun ramai antara kita umat Islam yang kononnya beranggapan bahawa tulisan-tulisan orang-orang barat orientalis ini lebih lebih ilmiah daripada orang Islam sendiri. Nak tahu bacalah tulisan Ibn Hisham, jauh lebih ilmiah dengan fakta-fakta yang sangat jelas. Tulisan-tulisan yang dalam kitab Tarikh Ar-Rahiqul Maktum, Muhammad Hussein Al-Haikal. Banyak lagi penulis-penulis sirah di dalam Islam yang hebat. Kenapa kita membaca tulisan orang yang bukan Islam? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dia menggoreskan pisau tersebut pada hatiku, kata Rasulullah. Di antara mereka berkata kepada rekannya, jadikanlah ini pada tapak tangannya dan jadikanlah sifat lemah lembut terhadap umatnya pada tapak tangannya. Ini juga adalah pelambang semata-mata sebagai satu bentuk perbuatan yang sebagai simbol sahaja, ya, kepada tapak tangan Nabi SAW. Sebab tapak tangan inilah yang paling banyak, yang paling ke depan untuk berdakwah, melakukan pekerjaan. Jadi dijadikanlah sifat kelemah lembutan itu kepada tapak tangan Nabi SAW yang bertujuan dan disasarkan terhadap umatnya. Itu tertulis dalam hadis yang diriwayatkan yang berasal daripada Atabah bin Abdus Sulami. Kemudian pada waktu itu aku melihat sifat lemah lembut berada di atasku. Nabi melihat. Artinya tidaklah Nabi menceritakan sifat lemah lembut itu bentuknya apa, tapi Nabi tahu. Artinya bila disebut di atasku, meliputi hidupku. Sifat kelemah lembutan itu meliputi kehidupan Nabi SAW. Sampailah ia dewasa, sampailah ia tua, sampailah ke akhir hayat, sifat lemah lembut Nabi SAW itu memang telah menguasainya. Tapi itu tidak berarti Nabi tak pernah marah. Itu tidak berarti Nabi tak bertegas. Jangan kata bila sifat lemah lembut tu lembut saja dah. Itu lembut. Ya, lembut. Ini lemah lembut ni artinya sikap Nabi yang bertolak ansur, sikap Nabi yang penuh dengan hikmah, sifat Nabi yang sentiasa suka memaafkan, sifat Nabi yang suka bertolak ansur. Itu semua dalam kategori lemah lembut.
puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi kalau Nabi mengatakan pada waktu itu aku melihat sifat lemah lembut berada di atasku, aku merasakan sifat lemah lembut menguasai diriku, kata Nabi. Dan sampai akhir hayat, bukan ketika itu je. Sebahagian mereka ingin bergabung denganku, artinya mereka mendekatiku, kata Nabi SAW, dan berkata, jika umatnya menimbang sifat tersebut, niscaya mereka akan condong ke sana. Maksudnya menimbang tu menerima dengan apa namanya, dengan sepenuhnya. Ya, mestilah condong ke sana. Tapi sayang, tak semua umat Nabi SAW boleh menerima sifat lemah lembut tu. Kita bukan tak boleh tuan-tuan, kita tak perasan. Di mana kita kadang-kadang kalau marah tu tak begitu bertempat. Marah boleh tapi bertempat, itu masih dalam kategori lemah lembut. Timbang rasa, artinya nak marah fikir dulu berkali-kali, sehingga keputusan yang akan kita peroleh daripada sikap yang kita tunjukkan itu taklah negatif tapi positif. Dalam Islam mana ada tak boleh marah? Orang injak-injak agama, orang perlekehkan Al-Quran, orang perlekehkan nama Nabi Muhammad SAW. Bahkan kalau tak marah, artinya kita sudah bersikap dayus, tak membela Nabi, tak membela agama. Jadi kelemah lembutan itu terlalu dalam atau luas maknanya, apalagi ini ditujukan kepada umatnya. Dan tentulah ia sebagai uswah, nah, yang dapat dicontohi, yang dapat ditauladani. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Demi sesungguhnya pada diri Nabi itu untuk kamu contoh yang baik. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, bagi siapa yang memang mengharapkan Allah dan hari akhir. Jadi tujuan-tujuan itu jelas. Bagi orang yang nak mencontohi Nabi dengan segala sikap lemah lembutnya, dengan segala sikap tolak ansurnya, dengan segala sifat kepemaafannya, adalah orang yang memang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir. Liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah itu mereka berdua bersurai dan meninggalkan aku, kata Nabi. Mereka benar-benar telah meninggalkanku dan aku kembali kepada ibuku dan menceritakan semua kejadian. So yang menceritakan semua kejadian itu bukan anak-anak kecil yang biasa, yang anak kecil biasa cuma mengkhabarkan, ya wahai ibu, Muhammad dibunuh. Itu aja yang dia cakap. Menceritakan kejadian itu Muhammad, Nabi sendiri. Jadi kalau Nabi yang menceritakan, walaupun dia masih berusia 2 tahun lebih, kita dah baca sejarah kelebihan-kelebihan yang ada pada Nabi dalam bahasanya, dalam kepahamannya, dalam tutur katanya. Umur 2 tahun dia boleh berbicara seolah-olah bagai umur 10 tahun. Kematangan Nabi Muhammad SAW, dan itu tidak dimungkiri oleh penulis sejarah. Jadi Nabi cerita, Nabi bukan orang lain, dia yang cerita dengan ibunya sendiri. Dan Halimatus Sa'diyah itu masih hidup di ketika Nabi berhijrah ke Madinah, masih lagi hidup. Dan ada sejarah yang mengatakan di ketika Nabi SAW memerangi orang Taif, yang disebut dengan perang Hunain, dalam tawanan musuh, ya, tawanan musuh, ada dalam salah seorang daripada tawanan itu ibu susu dia, Halimatus Sa'diyah, yang dibebaskan oleh Nabi dengan suaminya Haris. So inilah fakta-fakta yang perlu kita ambil, ya. Artinya kalau diulang cerita tu, diminta daripada Halimah ketika itu, dia boleh ulang balik cerita Nabi umur 2 tahun lebih, ya, dalam jagaan dia. Tapi cukuplah dengan cerita Nabi SAW tadi. Dia sendiri yang bercerita dengan para sahabat
ketika dia berusia 2 tahun setengah. Kita pun sebetulnya tuan-tuan, umur 2 tahun setengah kita dah mula ingat apa yang berlaku pada kita. Sebab itu Islam pun menyuruh, kalau anak sudah berusia antara 3, 4, 5 tahun, jangan lagi, hatta 2 tahun lebih, jangan lagi satu tempat tidur dengan ibu bapanya. Kan ada hadis tu. Kenapa? Ya nanti dia nampak lah yang bukan-bukan dan sebagainya kan, yang tak patut dia tengok. Itu maksud dia. Artinya kenapa ada larangan itu seusia begitu? Kerana ketika usia itu sudah ada ingatan. Sudah ada ingatan. Dalam seusia itu sudah ada ingatan. Dia tengok, dia boleh ingat. Kemudian mungkin saja ada yang boleh cerita, ada yang tak boleh cerita, tapi ingatan tu ada. Jadi fakta ini menunjukkan bahawa usia 2 tahun lebih itu sudah boleh dipercaya ceritanya. Dan dia tidak akan cerita tipu. Budak-budak kecil mana ada cerita tipu punya cerita yang dipengaruhi. Kalau macam kita ni, kalau kita nak melihat sesuatu, lepas itu kita nak cerita dengan orang, kita mesti ada tambah tu yang kita tengok tu dalam cerita kita ni. Ya, sama ada untuk mengenakkan bunyi jalannya cerita, ataupun mungkin untuk mengindahkan dan sebagainya. Wallahu alam, mesti ada tambahan sikit-sikit tu ada. Kenapa? Kerana kita sudah boleh berfikir, sudah boleh menambah. Tetapi kanak-kanak yang berusia begitu, apa yang dia nampak saja dia cerita. So itu kalau anak-anak ditanya ada bapak dah, dia pun balik masuk, Pak, ada orang datang tanya bapak. Bapak dia kata, cakap dengan dia orang, bapak tak ada di rumah. Maka dia akan keluar mengatakan, Pakcik, ayah saya baru cakap, dia kata dia tak ada di rumah. Itu menunjukkan jujur. Jadi kanak-kanak yang macam ni, dia boleh, belum boleh tambah, belum boleh kurang. Artinya sejarah yang datang daripadanya adalah sejarah yang murni. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dia sangat bimbang atau khawatir atas kejadian tersebut. Lalu dia berkata, aku meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala atas kamu. Kemudian dia pun berangkat pergi bersamaku dengan menaiki unta sehingga kami sampai di tempat ibuku, yakni Aminah. Dia dah tak berani dah. Dia kata nanti kita dipersalahkan pula anak kita, anak orang kita pula. Ya, ada apa-apa jadi dengan anak orang, kita akan susah. Jadi elok dia dihantarkan segera. Langsung saja dibawa naik unta, dihantar terus jumpa Aminah. Dia berkata, aku serahkan kembali anakku. Ya, di sini dikata amanahku ini. Dan dia bercerita tentang apa yang telah terjadi kepadanya, yakni kepada Aminah. Dan dia, Aminah, menjawab, sesungguhnya aku telah melihat cahaya keluar daripada diriku ketika hamil yang dapat menyinari kawasan negeri Syam. Jadi inilah yang telah disebutkan oleh ibunda kandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang juga sudah pernah kita ceritakan di awal kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada cahaya keluar daripada tubuhnya, sehingga cahaya itu menyinari sampai ke negeri Syam. Dia tengok dalam mimpi. Jadi inilah yang disebut dengan ru'yatun shadiqah, yaitu mimpi yang benar. Dan benarlah apa yang dia mimpikan, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pergi ke arah negeri Syam dalam perjalanan yang menakjubkan, perjalanan Isra wal Mi'raj. Syam itu meliputi Palestin, meliputi Syria, dan sebahagian daripada negeri Jordan. Itu dikira sebagai Syam zaman dulu. Jadi termasuklah tempat Nabi transit untuk Mi'raj ke langit adalah di negeri Syam juga. Jadi inilah yang dimaksudkan dengan mimpi Aminah tentang ketika ia menghamilkan putra yang sangat yang sangat diberkati itu, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terdapat banyak hadis yang menjadi dalil atas hal ini, dan hadis-hadis tersebut mencapai pada derajat sahih dan hasan. Ini kenyataan Dr. Ain Abdullah Al-Qarni. Jadi bukan hadis calang-calang, ya, bukan hadis calang-calang, tetapi hadis sahih
paling rendah tarafnya hasan, yakni hadis dhaif yang disokong oleh berpuluh-puluh hadis dhaif yang lain, sehingga naiklah taraf hadis dhaif itu menjadi hadis hasan sahih. Jadi bukan hadis dhaif yang tak disokong oleh hadis-hadis yang lain. Yang dimaksudkan atas, yakni bakul. Di dalam syair kita sebut tadi tas, yakni thumma ghasalahu fi tastin min dhahabin bima'i zamzam. Kemudian mereka membasuhnya di atas tas. Tas itu adalah bakul daripada emas dengan air zam-zam. Jadi yang dimaksud dengan atas di sini, yakni bakul dalam hadis Anas di atas adalah pinggan besar. Pinggan besar ni mungkin yang boleh bayi duduk dalam lagu. Sebab zaman dulu orang nak mandikan bayi sama ada atas bakul yang bentuknya macam pinggan, ataupun macam periuk tanah tapi agak besar sikit, ataupun macam belanga, ya, ataupun macam apa nama istilahnya tidak, baskom atau baldi yang dibuat daripada besi, ya, itu disebut apa namanya atas. Di antara pendapat yang lucu, ada lagi katanya yang lucu lah, adalah kata tersebut berasal daripada kata atas, tas. Lucu lah, Allahu a'lam. Ia merupakan di antara perkataan yang terdapat dalam Al-Quran, manakala ia terbuat daripada emas, kerana emas merupakan barangan yang paling bersih, mahal, berat, cantik, dan termasuk barangan yang indah. Mungkin orang mengatakan paling bersih. Kalau paling bersih, kenapa orang laki-laki tak boleh pakai? Dia bukan soal najisnya, dia tak boleh pakai pasal larangan asal daripada baginda Rasulullah. Dia untuk pakaian kaum wanita je. Sama dengan sutra. Sutra itu kotor, tak kotor. Najis, tak najis. So kenapa tak boleh pakai orang lelaki? Kerana Rasulullah telah melarang orang lelaki memakai emas dan sutra. Jadi kalau kita nak tanya sekarang, banyak ceritanya, tapi cukuplah kita taat saja kepada perintah. Kalau dah kata janganlah apa namanya, jangan pakai, janganlah. Jadi kalau kita nak tengok orang cantik pakai, belilah untuk isteri, untuk anak-anak. Yang kita tu pula belilah seakan-akan emas, tak apalah, asalkan cantik. Jadi yang jangan dipakai adalah emas tu aja. Ya, dia adalah yang bersih. Kemudian mahal. Jelaslah kalau zaman dulu, walaupun ada sekarang yang lebih mahal daripada emas, tapi zaman dulu ini dikira barangan yang mahal, yang bernilai lah, emas dan perak. Begitu yang tersebut selalu dalam kitab-kitab fiqh. Ya, emas dan perak. Berlian jarang tersebut, zamrud jarang tersebut, jabarzat jarang tersebut, batu pualang pula, batu permata delima jauh lebih mahal, jauh lebih mahal daripada emas. Batu permata delima, ketul kecil dia boleh berharga kadang-kadang 500,000 juta. Emas kalau dah 500,000 juta, besarlah tu, artinya dia lagi mahal. Sekarang, dulu tidak. Macam mutiara, begitu juga. Tapi dulu ceritanya bila sebut barang yang mahal, emas dan perak itu kira barang yang ada nilai lah. Dan begitu juga emas ini adalah benda yang berat, ya, mahal, berat, cantik, termasuk barangan yang indah. Ia diberikan dengan diberikan kepada temannya Jibril tadi tu, berisikan air zam-zam. Namun dalam satu riwayat ia berisikan air salji. Itu yang kita sebut tadi, sama ada air salji ataupun air air zam-zam. Dalam riwayat yang berbeza tapi tidak jauh sebenarnya bezanya. Mereka berdua memercikkan air tersebut pada hati baginda dan mengeluarkan segumpal daging yang hitam serta membuangnya. Segumpal daging tersebut dapat kita temukan pada badan setiap orang. Namun Allah mengeluarkan daging tersebut daripada diri Nabi SAW untuk dibersihkan dan disucikan. Itulah dia. Apapun alasannya, yang pasti bahawa ini semua arahan daripada Allah. Allah yang suruh malaikat, ya, Allah yang memerintahkan. Daging tersebut umpama sifat hasad, ya, sifat hasad, iri, dengki. Sebetulnya tiga-tiga itu lebih kurang lah tu.
hasad, iri, dengki, tipu daya, khianat, syubhat. Itulah yang dikeluarkan min hadis syaitan tadi. Hadis syaitan min qalbi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Keluarkan daripada situ, dibedah, dicampur, dibasuh lagi malah. Ia dikeluarkan daripada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disucikan hatinya. Malaikat berkata kepada rekannya, basuhlah hatinya seperti membasuh bakul, basuh dengan bersih, dan basuhlah perutnya seperti membasuh pakaian. Setelah itu mereka berdua memercikkan air pada diri baginda dan mengusap keringat yang ada pada punggung Nabi sallallahu alaihi wasallam serta mengalirkan dan mengeluarkannya. Jadi peluh itu atau keringat itu juga adalah merupakan perkara yang perlu diambil kira. Sebab As-Suhail mengatakan keringat itu tersebut adalah boleh jadi tempat syaitan, dapat menggoda dan merupakan tempat masuknya syahwat. Peluh tadi itu ataupun keringat. Jadi itulah yang perlu kita kita lihat, dan insya-Allah kita akan bincang tentang peluh dan keringat Nabi yang dibasuh juga oleh Jibril alaihi salam ketika pembedahan terhadap diri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berlangsung. Jadi oleh kerana waktu Isya pun sudah masuk, kita berhenti di sini. Kita akan bincang lagi, termasuklah perkataan-perkataan riwayat yang mengatakan bahawa maksud pembedahan dada itu bukan pembedahan dada secara langsung, tetapi mengikut apa yang ada di dalam surah Al-Insyirah, alam nashrah laka sadrak, adakah tidak kami telah melapangkan untukmu dadamu wahai Muhammad. Ada pendapat yang mengatakan begitu, yang menafikan wujudnya pembedahan dada di zaman kanak-kanak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita akan himpunkan kisah ini pada pertemuan akan datang insya-Allah taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruquna tafarruqan ma'suma wa hdina siratal mustaqim wa hdina subulas salam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa ta'atika wa husni ibadatik. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum